Kita telah membincangkan juga mengenai sidang kemuncak ASEAN GCC dan sidang kemuncak ekonomi ASEAN GCC China. Dia maksudnya pada 26 dan 27 hari bulan Mei akan berlangsung tiga sidang kemuncak yang berbeza. Pertama, sidang kemuncak ASEAN. Kedua, sidang kemuncak ASEAN GCC. Dan ketiga, sidang kemuncak ekonomi. ASEAN GCC China. Ini merupakan satu uh, event ataupun satu perkara yang sangat bersejarah dan peluang yang baik untuk bukan hanya Malaysia tapi juga ASEAN uh, memanfaatkan uh, sidang tersebut untuk memungkinkan uh, perbincangan mengenai beberapa perkara termasuk isu-isu ekonomi di rantau ini dan kerjasama bersama dengan GCC serta China. Hari ini mesyuarat jemaah menteri juga telah mendapat sedikit maklumat dan taklimat daripada menteri luar mengenai kenyataan beliau baru-baru ini tentang isu trafik yang mungkin berlaku sewaktu sidang kemuncak ini berlangsung. Dan kita telah dimaklumkan semalam Jabatan Perkhidmatan Awam JPA telah mengeluarkan kenyataan untuk memaklumkan bahawa bagi penjawat awam di tempat-tempat ataupun jabatan-jabatan yang berkaitan dibenarkan untuk bekerja dari rumah. Jadi boleh rujuk kepada pekeliling tersebut. Masa yang sama, Kementerian Pendidikan akan mengenal pasti sejumlah sekolah yang di berada dalam kawasan laluan-laluan utama bagi sidang kemuncak dan senarai sekolah ini akan diumumkan dan para pelajar akan dibenarkan untuk melakukan pembelajaran dari rumah PDPR. Jadi senarai penuh akan diterbitkan oleh pihak KPM nanti kita juga telah membincangkan mengenai pekerja syarikat swasta yang mana yang amat berhormat Perdana Menteri menyatakan bahawa syarikat-syarikat swasta yang berpengkalan beribu pejabat di kawasan-kawasan yang mana akan berlangsung sidang kemuncak ini adalah digalakkan untuk membenarkan pekerja-pekerja mereka untuk bekerja dari rumah bagi tempoh sidang kemuncak tersebut. Dalam masa yang terdekat, pihak polis di Raja Malaysia akan mengumumkan laluan-laluan utama yang akan digunakan oleh sama ada ketua-ketua kerajaan ataupun ketua-ketua negara yang akan tiba untuk sidang kemuncak ini yang mana dia akan melibatkan antara lain kawasan KLIA, kawasan sekitar lapangan terbang Subang dan juga TUDM Subang. Selain itu, terdapat sejumlah laluan yang akan diumumkan termasuk di kawasan sekitar sidang kemuncak yang akan berlangsung di Kuala Lumpur Convention Center dan sejumlah hotel-hotel penginapan yang akan menjadi tempat penginapan bagi delegasi ASEAN, GCC dan juga China. Jadi senarai ini akan diterbitkan oleh pihak PDRM dalam masa yang terdekat. Dan saya minta rakan-rakan media untuk rujuk dan orang awam juga boleh merujuk senarai tersebut untuk membuat perancangan pergerakan pada hari-hari sidang berlangsung. Seterusnya, uh, jemaah Menteri pada hari ini juga telah uh, membincangkan mengenai uh, acara uh, lima yang akan berlangsung pada 24 hingga 20 hingga 24 hari bulan Mei di Langkawi. Yang berhormat Menteri Pertahanan telah memaklumkan bahawa jumlah kehadiran uh, yang dijangkakan uh, adalah uh, lebih besar daripada dua tahun yang lalu. Dan uh, jumlah yang akan ditandatangani uh, bagi uh, apa disebut uh, mungkin penjualan ya, dari segi sales uh, untuk aset-aset uh, itu yang akan disaksikan dalam lima kali ini uh, kami difahamkan lebih daripada tahun-tahun uh, uh, yang lalu. Tapi untuk maklumat lanjut nanti boleh rujuk uh, kepada pihak uh, MINDEF. Ya, yang akan menguruskan uh, 5 20, 25. Uh, Dan uh, inilah tarikh-tarikh bagi uh, pelawat dagang 20 hingga 22 Mei, bagi pelawat awam 23 hingga 24 Mei dan kita jemput orang ramai untuk sama-sama menyaksikan acara sepenuh 5 20, 25. Yang terakhir, uh, yang mak Bumat Perdana Menteri telah minta sedikit penjelasan daripada Menteri Kesihatan mengenai apa yang telah dimaklumkan dan dilaporkan dalam media semalam iaitu doktor-doktor, klinik swasta telah menghantar memorandum kepada Jabatan Perdana Menteri mengenai isu pemaparan ubat harga ubat ya, di klinik-klinik swasta hospital swasta dan farmasi. Dan Perdana Menteri telah minta supaya Yang Berhormat Menteri Kesihatan segera meneliti isu ini antara lain apa yang dibangkitkan melibatkan penggunaan Akta 723 iaitu Akta Anti Pencatutan. Itu di bawah KPDN. Jadi ada di kalangan doktor dan juga MMA yang bertanya kenapa akta tersebut digunakan dan bukan akta 586. Jadi Perdana Menteri telah minta supaya perkara ini segera dijelaskan dan masa yang sama, jadual ketujuh dalam akta 586 yang mengawal harga konsultasi lawatan ke klinik-klinik uh, swasta ini akan dikaji dan Yang Berhormat Menteri Kesihatan telah memaklumkan bahawa persiapan kertas jemaah menteri telah dibuat dan dalam edaran. Jadi kita jangka dalam tempoh satu ataupun dua minggu hal ini akan dibawa semula ke jemaah menteri untuk diputuskan. Jadi perkara yang telah dibangkitkan oleh para doktor melalui MMA telah diambil tahu oleh jemaah menteri pada hari ini dan beberapa langkah segera telah dibuat oleh pihak KKM untuk memastikan pelaksanaan dasar pemaparan harga ubat ini dapat dilaksanakan dengan jayanya. Ini antara perkara yang telah dibincangkan pada hari ini. Saya buka untuk soalan. Dipersilakan. Sila sebut nama dan organisasi media. Syarikat yang dikenalpasti uh, perlu untuk berehatkan ataupun work from home? Oh, saya, saya rasa kita perlu tunggu uh, pengumuman laluan dan di situ kita akan dapat uh, kenalpastilah jumlah syarikat yang akan... akan... boleh work from office juga? Boleh. Mereka digalakkan. Dia bukan paksaan, dia adalah galakkan. Hi, Dr. Daniel from Reuters. I'd like to get your confirmation on whether Malaysia has submitted an extradition request to the US Justice Department for former Goldman Sachs banker Tim Lesnar. Mm. So, the Wall Street Journal reported that the application was submitted last August. Can you confirm this? Uh, this was not uh, raised in uh, either this week's uh, cabinet meeting nor any recent cabinet meetings. Uh, I.

macam nepotisme dan sebagainya, Hmm. saya sendiri ada keluarkan kenyataan, jadi boleh rujuk Facebook saya. Uh, dan uh, bersama dengan ketua-ketua cabang uh, wilayah Pustuan uh, Tapi keadilan meraihkan demokrasi dan kita serahkan kepada kebijaksanaan anggota untuk buat uh, pilihan pemimpin-pemimpin yang mereka rasakan cocok dan sesuai dengan harapan, aspirasi dan juga apa yang mereka dambakan untuk penggal 2025-2028. Tak pernah. Nurul Izzah sekarang adalah naik presiden. sekarang pun dia menjawab jawatan itu. Jadi tak tak timbul apa-apa perkara. Baik. Ya, yeah. oh ya, yeah. sila. Hi YB Melissa from BFM. Uh, so I have two questions. Uh, my first question is about the Pamela Ling uh, case. So there have been concern about this case where she was reportedly abducted by individuals impersonating police officers. Mm. So what the, what is the government's response towards this and what measures are being taken? So that's my first question. And my second question is about this one case where a woman has been searching for her seven-year-old son Caleb um, who has been abducted from Singapore to Malaysia by her father by his father. And it has been nearly a year now hmm. and there has been no update about the case. So Singapore said that they, it has issued an arrest warrant, but Malaysia has, has stated that it cannot act without a Malaysian High Court order. Hmm. So will we get any update regarding that? Will the government respond about that? Yeah. Uh, so on the first matter, uh, the case of the uh, uh, Pamela Ling uh, cabinet was not briefed uh, the latest uh, on the matter. Uh, it is an active um, police investigation so we leave it to the police uh, to uh, conduct the investigations um, and at the same time uh, on the second case uh, i'm not aware uh, but i uh, perhaps you can refer to the ministry of home affairs the minister of home affairs you might have more information but,